Sakit jatuh di sini, di dalam hati ku. Nampak. Kursi kalah. Kalian. Tu tu saya. Hedar. Wait. Saya. Gigi. Oh, jadi kena cakap. Ah, okey. Sini mah. Yang tadi buat fuck tu kan, itu abang full frame, so kita biarkan lah. Saya dua segala. Okey, hari ni nak bagi tahu kita sama-sama ke BJ untuk jadi media program Unicel Got Talent. InsyaAllah kami budak-budak fotografi daripada Shah Alam di pilihan keempat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lambat. Jadi dia tak lambat. Dia tu akan pilih kau. Okey, situ. Isak ganja tu. Selamat menunaikan solat maghrib. 3 rakaat. Betul-betul lah tu. Betul lah. Cepat sikit. Ucapan. Baik, comel. Baik. Saya lapar. Tepuk! Yeay! Tanya sikit. Habis bateri aku tak tahu. Aku cakap awal-awal. Buat video habis bateri tak tahu. Comel. Buat video. Okay. Hedder. Okay, dengar cerita dekat sini banyak yang... Hei, mama! Selamat dulu. Hati-hati. Kena pecah-pecah lah. Hey, it's rap. So, ada dekat floor sini. Saya tahu nanti kalau macam dah assign macam tu, ada yang nak kat depan, yang kat belakang. So, pandai-pandai korang rotate. Faham tak? Very well, yeah. Ati. Kau dah belum beli. Thank you.
I know how to bring my dictionary. So, just now I think I put my dictionary on this table, but someone has stolen it. So, actually, you guys perform is so good. Thank you very much. So, yang mengaku, paham dengan you. Macam mana mama nak kenal dia?